Personally, saya berharap mereka akan berkhidmat 100% to rakyat. Sebagai rakyat Selangor, pada kali ini apa yang terpahat di hati saya, kami memerlukan YB yang berkhidmat, bukan sekadar yang berhormat. So, kepada sesiapa sahaja yang mengambil alih tugasan YB yang akan datang in future, personally saya berharap mereka akan berkhidmat 100% to rakyat population, because we vote you on behalf of us. Okay, ciri-ciri pemerintah yang saya rendah, of course pemerintah ni harus jujur dan bercakap benar, dan seboleh-bolehnya saya pun sebagai seorang pemerintah di rumah saya, okay, saya akan turun padang dan melihat semua kerja-kerja tugasan dulu. So, bila saya sendiri dah ada kepuasan hati terhadap sebarang tugasan yang diberi, maka insyaAllah saya yakin dengan tugas saya buat. Pertama yang bagi adil lah. Terutamanya kalau ada benefit untuk semua lapisan, lebih baik lah. Lepas tu, kalau kasihkan macam CCE ke atau apa, bagi for instance like ibu single ke, banyakkan bantuan lah. Terutamanya adil lah, dan terutamanya fikir untuk kebaikan rakyat. Okay. Gaji untuk starter untuk macam pemuda macam ni saya dan baru graduate tu lah susah sikit. Okay. Kalau untuk cakapkan price ke, inflasi ke tu, saya sebagai pengundi, of course saya mahukan improvement untuk kos sara hidup. Sebab sekarang ni bukan B40 kita, actually M40 pun macam terkesan lah. Even macam I penganggur, orang kata macam banyak vacancy tak? I dah apply kerja banyak tapi masih tak dapat lagi lah. So I memainkan pembangunan yang lebih dekat Selangor ni sebagai negeri yang maju. And of course I nak change lah perubahan. Untuk ciri-ciri kerajaan, I nak kerajaan yang bersih, no corruption, and of course yang prihatin and concern terhadap masyarakat di sini. Okay. Nah, sekarang ni mula memikirkan tentang dollar sign. Orang nak power, nak kuasa. Tapi dari segi apa pemberian balik kepada masyarakat, walaupun nak cakap 100% tu memang tak ada. Tapi ada tu ada, dan tak ada yang tak kesampaian kepada masyarakat yang perlu memerlukan bantuan. So perkara-perkara macam ni mungkin adun daripada kawasan kat sini mungkin boleh lakukan ataupun tidak. Cannot be 100%. Everybody cannot be feeding everybody 100%. But generally saya cakap negeri Selangor salah satu negeri yang termaju di Malaysia. Saya nak ada perubahan lah daripada segi ekonomi. Nak nampak perubahan tu yang 8 bulan sebelum ni tu, nak nampak yang terbaik lagi. Saya nak yang betul-betul bertanggungjawab atas kerajaan ni. And then jangan jauhkan rasuah. Utamakan rakyat-rakyat Melayu, jangan utamakan yang lah yang bukan, sebab kita kan menetap dekat sini, majoriti Melayu. Kira artinya pandangan utama sekali bukan dengan rakyat Malaysia ni adalah perbelanjaan lah. Perbelanjaan harian dan juga untuk sekolah anak-anak. Jadi kalau peringkat yang dah umurnya saya ni telah selalu assessment. Tapi untuk yang anak-anak daripada sekolah rendah, sekolah menengah, macam universiti kan. Mungkin sekali negara Selangor, negeri Selangor ni negara yang maju. Mungkin kata orang tu boleh bagi bantuan lah kepada rakyat yang biasa lah. Kan yang pendapatan kurang atau yang tak bekerja kan. Jadi mungkin jadi kalau kepada 60-an ke atas tu, kalau boleh anda pencin, ada kerajaan di Selangor bagi. Untuk orang yang dah yang 60 ke atas ni, ada lawan khas. Artinya bila umur 60 je, ada khas berapa lawan dapat. Ciri-ciri kerajaan mahukan ni kata satu sekali adalah memberi perhatian kepada rakyat. Artinya, daripada rakyat ni artinya masalah-masalah rakyat utama, contoh Selangor ni berkenaan dengan kawasan banjir contohnya, ataupun berkenaan bekalan air. Itu basic-basic kan. Lepas tu kemudian awam tu yang lain tu kat Selangor insyaAllah lah. Tapi yang
yang nampak yang perlu diberi perhatian tu adalah macam untuk hidup lah yang pertama sekali kan.